pagi ini cuma saya nak sebut satu. Kalau kerana Menteri Pengangkutan menyebut di luar parlimen baru-baru ini, selepas daripada penggulungan perbahasan belanjawan peringkat Kementerian Pengangkutan, beliau bila saya meminta supaya dikemukakan kepada parlimen, khususnya kepada ahli parlimen, tentang perjanjian antara kerajaan dengan dua syarikat ini, Petra Tegap dan ETS Sdn Bhd, tetapi dia tidak jawab di dalam parlimen. Dia menjawab di luar parlimen, dia kata bahawa perjanjian itu tidak boleh dikeluarkan kerana dia dikategorikan dalam Akta Rahsia Rasmi OAC. Yang saya nak sebut di sini bahawa apa keperluan perjanjian itu diklasifikasikan sebagai OSA. Dia bukan mengandungi apa-apa rahsia yang berkaitan keselamatan yang perlu dilindungi daripada pengetahuan publik, apatah lagi musuh-musuh kepada negara kita. Jadi sebab itu bagi saya bahawa dia tidak ada keperluan untuk dia diklasifikasikan sebagai OSA. Sebab itu saya minta bahawa kerajaan perlu ada keterusan dalam mengendalikan urusan negara kita ini. Dan oleh kerana bagi saya bahawa oleh kerana dia berkaitan dengan pembayaran yang dibuat kepada syarikat ini daripada wang rakyat yang dikatakan melakukan kesalahan, dia sama seperti mana duit cukai. Mana duit cukai lah kita bayar, kalau tolnya ialah cukai, cukai kita bayar kepada syarikat konsesi tol. Yang ni kita bayar kepada syarikat konsesi yang bernama IES ini, sistem IES ini, daripada kesalahan, iaitu kompaun ataupun denda yang diputuskan oleh mahkamah. Sebab itu rakyat perlu tahu apa butiran perjanjian yang dibuat antara kerajaan dengan kedua-dua syarikat ini. Sebab itu saya menuntut supaya kerajaan mengeluarkan dokumen ini daripada klasifikasi sebagai OSA. Kena keluar, itu hak kerajaan. Kerajaan ada kuasa untuk nak keluarkan dokumen perjanjian ini, perjanjian antara kerajaan dengan syarikat Petra Tegap dan juga ETS ini daripada klasifikasi sebagai OSA. Jadi dengan itu saya minta kerajaan untuk mengemukakan dia sebagai public document yang boleh dimiliki dan diteliti oleh semua pihak dalam negara kita ini, termasuk khususnya bagi kami ahli di parlimen yang mewakili masyarakat dan rakyat dalam negara kita ini. Sebab bagi saya bahawa ada banyak permasalahan-permasalahan yang perlu dilihat dalam penelitian tersebut. Apatah lagi macam yang saya katakan dalam parlimen baru-baru ini, macam mana syarikat yang daftar tahun 2004, dia dah tahu bahawa satu hari pada tahun 2007, 2008, 2009 dia akan dapat kontrak IES. Ada syarikat dia daftar 2009 selepas dia dapat. Jadi ini satu yang sangat kontroversi dalam pemberian projek ini. Jadi sebab itu kita nak tahu butiran perjanjian itu kerana dia menyentuh soal kepentingan rakyat.